macam mana kita nak tebus Zeus Coffee gift card? Mula sekali, buka app Zeus Coffee dan pergi ke bahagian gift card. Pilih redeem dan masukkan kod yang kita nak tebus. Selepas berjaya tebus, duit daripada gift card akan masuk ke dalam Zeus Wallet kita. Okey, itu sahaja untuk video pada kali ini. Kalau korang nak video lain yang berkaitan dengan Zeus Coffee, korang boleh komen dekat bawah. Bye-bye.